Dan setelah 67 tahun kita merdeka, itu masih pada tahap bangsa-bangsaan, ala-ala bangsa saja. Belum sepenuhnya bangsa lagi. Dan Malaysia pun Malaysia-Malaysiaan saja. Ya, konsep bangsa Malaysia ini sudah tentu kita ambil daripada Indonesia, kan. Di Indonesia ada bangsa Indonesia itu. Dan di sana ia berjaya sekali. Itulah pernyataan terbaru dari Profesor Teo Kok Seong mengenai kegagalan Malaysia membentuk bangsa Malaysia. Cita-cita membentuk bangsa Malaysia itu sebenarnya memang ada pada sebagian orang Malaysia. Cendekiawan Rustam Sani termasuk yang menginginkan hal itu. Tapi ia juga melihat bahwa Malaysia masih gagal mewujudkannya. Yang ada negara Malaysia dengan sejumlah kaum yang saling bertikai dan ribut setiap hari. Tak ada bangsa Malaysia. Tentu saja banyak faktor yang menyebabkan hal itu. Salah satunya adalah kebingungan kaum Melayu negeri Kasino dalam bersikap. Kaum Melayu palsu atau Melayu British di Malaysia sangat linglung. Mereka tampak bingung, ingin menjadi bangsa Melayu atau bangsa Malaysia. Kebingungan seperti ini bisa dimengerti, karena mereka memang tidak pernah punya cita-cita mendirikan negara Malaysia. Kemerdekaan Malaysia hanyalah hadiah dari British. Bahkan pembentukan Persekutuan Malaysia pun, yang melibatkan Sabah dan Sarawak, juga didalangi oleh British. Karena negara Malaysia hanya buatan British, dan bukan cita-cita kaum Melayu sendiri, maka mereka pun bingung dalam membentuk satu bangsa. Itulah yang membedakan dengan Indonesia. Sejak tahun 1928 pun, orang Indonesia sudah memikirkan mengenai bangsa Indonesia, dan menetapkan bahasa Indonesia sebagai bahasa pemersatu. Dalam proklamasi kemerdekaan tahun 1945 pun dinyatakan dengan tegas mengenai bangsa Indonesia. Nah, hingga sekarang kaum Melayu di negeri Kasino malah bersikap aneh. Mereka punya negara bernama Malaysia, tapi bangsa yang ingin mereka bentuk bukan bangsa Malaysia, melainkan bangsa Melayu, bahkan Mahawangsa Melayu. Kaum Melayu Malaysia malah terjebak dalam dongeng alam Melayu, sikap aneh yang justru mengundang konflik dengan bangsa Indonesia. Sekali lagi, kaum Melayu palsu di negeri Kasino sudah punya negara bernama Malaysia, tapi mereka seolah ingin menciptakan bangsa Melayu atau Mahawangsa Melayu, dan bukan bangsa Malaysia. Mereka seolah ingin mendirikan negara alam Melayu. Hal ini terjadi karena ketakutan kaum Melayu terhadap kaum Cina dan India di Malaysia. Karena takut, kaum Melayu Malaysia pun bikin dongeng seperti dalam video berikut ini. Dan kawasan Melayu yang kita gunakan ialah berkisar dari Madagaskar ke Kepulauan Pasifik. So, itulah dunia Melayu bagi saya. Dan juga seperti juga orang-orang Cina, dunia Cinanya adalah benua Cina. Bagi orang India, benuanya adalah benua India. So, bagi orang Melayu, dunianya adalah alam Melayu. Dunianya adalah alam Melayu. Itulah ketakutan kaum Melayu Malaysia terhadap kaum Cina dan India. Selanjutnya, faktor lain yang menyebabkan Malaysia gagal membentuk bangsa Malaysia adalah karena mereka gagal memartabatkan bahasa Melayu atau bahasa Malaysia. Bahasa adalah kunci. Tanpa menggunakan bahasa yang sama, sulitlah membentuk satu bangsa. Orang Cina dan India di Malaysia hingga sekarang masih setengah hati menggunakan bahasa Melayu. Hal itu juga berkaitan dengan tak adanya persamaan hak di Malaysia. Kaum Melayu jadi kaum istimewa, sedangkan kaum Cina dan India hanya kaum kelas 2. Dan satu lagi yang menyebabkan Malaysia gagal membentuk satu bangsa adalah tiadanya revolusi di negeri Kasino tersebut. Hal ini berbeda dengan Indonesia. Proses pembentukan bangsa di Indonesia memerlukan waktu lama dan digembleng lewat revolusi. Nah,
Berikut ini pandangan Profesor Teo Kok Seong mengenai kegagalan Malaysia membentuk bangsa Malaysia. Ya, 67 tahun. 31 Ogos yang genap 67 tahun kita merdeka. Jadi, bagaimana Prof menilaikan tempoh perpaduan kaum di Malaysia? Silakan. Perpaduan kaum di Malaysia ni barangkali kita bincang dari segi hasrat kita lah untuk mewujudkan bangsa Malaysia itu kan. Dan setelah 67 tahun kita merdeka, sepatutnya sudah terbina bangsa Malaysia itu, tetapi sayang sekali bangsa yang kita nak bina itu masih pada tahap bangsa-bangsaan, ala-ala bangsa saja. Belum sepenuhnya bangsa lagi. Dan Malaysia pun Malaysia-Malaysiaan saja. Tak sepenuhnya Malaysia lagi. Jadi saya kira kita harus lihat kembali lah mengapa kita belum berjaya mewujudkan satu komuniti nasional yang ingin kita namakan bangsa Malaysia itu kan. Bukan sepatutnya sudah terbina dan sudah nampak asasnya yang kukuh, tetapi kita dapat lihat hari ini masih ada warga negara yang jati dirinya boleh dipersoalkan lah. Banyak yang tak tahu tentang hal-hal negara dan tak boleh berbahasa Melayu, iaitu bahasa negara. Jadi saya kira sebagai rumusannya, bangsa Malaysia itu bangsa-bangsaan saja, belum betul-betul bangsa lagi. Dan Malaysia pun Malaysia-Malaysiaan saja, belum benar-benar Malaysia seperti yang sepatutnya lah. Apakah antara punca atau kekangan bangsa Malaysia itu tidak dapat direalisasikan selepas dah 67 tahun kemerdekaan? Apa keengganan, resisten nak macam bangsa Malaysia itu? Adakah kerana ketuanan Melayu ataupun kaum-kaum lain enggan bersama-sama dalam membentuk bangsa Malaysia? Ya, konsep bangsa Malaysia ini sudah tentu kita ambil daripada Indonesia kan. Di Indonesia ada bangsa Indonesia itu. Dan di sana ia berjaya sekali. Dan apabila kita teliti mengapa bangsa Indonesia itu berjaya diwujudkan, saya kira tak salah kalau kita katakan petua yang mereka guna pakai itu tak sama dengan yang kita guna pakai. Mereka guna pakai asimilasi, yakni mereka yang bukan asal itu wajib menjadi seperti orang asal. Dan kita di Malaysia, kita memilih kaedah yang agak ringan, iaitu integrasi. Iaitu mereka yang bukan asal masih dibenarkan terus hidup sebagai bukan asal. Walaupun dalam kehidupan nasional. Sebagai contoh kan, sekolah dalam bahasa ibunda itu, kita rakyat memberi namanya sebagai bahasa sekolah vernacular. Tetapi nama rasminya ialah sekolah kebangsaan itu. Sekolah jenis kebangsaan. Maknanya sekolah kerajaan itu. Jadi saya kira kita tak berjaya kerana sifir kita itu tak sama dengan di Indonesia dan negara-negara lain di Asia Tenggara. Hanya Malaysia saja dalam membentuk negara moden setelah kita merdeka, hanya Malaysia saja satu-satunya negara di Asia Tenggara yang memilih sifir ataupun petua integrasi. Yang lainnya semua memilih asimilasi. Jadi kita dapat lihat perpaduan warga negara Indonesia, Thailand, Filipina dan sebagainya tak sama dengan yang di Malaysia. Khususnya dari segi jati diri kebangsaan yang dipamerkan oleh setiap warga negara itu. Begitu serupa, terserlah. Tetapi di Malaysia, nama saja warga negara tetapi tak banyak memperlihatkan jati diri kebangsaan itu. Buat perbandingan negara-negara di Asia, bagaimana Pak sifir ataupun formula atau perumusan di Singapura ni? Kalau tengok, tak ada pun sekolah jenis kebangsaan. Jadi, adakah formula di Singapura ni baik untuk kita terapkan, ambil contoh di Malaysia? Apa pandangan Prof? Singapura tegas di situ untuk pendidikan
sifatnya ialah asimilasi. Sejenis persekolahan saja, iaitu sekolah satu aliran dan bahagian vernacular itu mereka masukkan tetapi sebagai komponen, bukan sekolah. Itu bezanya dengan Malaysia. Kita di Malaysia, bahagian vernacular itu kita benarkan wujud dalam bentuk sekolah dan sekolah itu jumlahnya bertambah-tambah. Jadi persoalannya di mana? Adakah tiada keberanian? Adakah kerana tak ada political will? Atau apa halangan-halangan yang sampai? Sudah tentu tidak ada keberanian politik ataupun tekad politik itulah. Dan kita dapat lihat sewaktu Barisan Nasional memerintah sebegitu lama pun mereka tak berani nak tutup sekolah vernacular dan jadikannya komponen, tak berani. Dan saya kira kerajaan sekarang pun tak berani dan kerajaan yang akan datang pun tak beranilah. Tapi saya kira dalam hal sekolah satu aliran ni, kita sudah kehilangan peluang. Patutnya selepas rusuhan kaum 13 Mei tahun 69 kan, kita wujudkan sekolah satu aliran. Waktu itu negara berada dalam keadaan darurat, rata-rata rakyat dalam keadaan trauma kan. Jadi kita sepatutnya mengambil kesempatan itulah. Tetapi dalam keadaan aman damai sekarang, tak mungkinlah kita tengok tentangan begitu hebat daripada kaum bukan Melayu kan. Begitulah pandangan Profesor Teo Kok Seong mengenai kegagalan Malaysia membentuk bangsa Malaysia. Terima kasih sudah menonton sajian kami, sampai jumpa lagi.